Plus tengah hari tadi, DUN Terengganu dibubarkan dengan pengumuman dibuat Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman. Terdahulu, beliau telah menghadap Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin di Istana Syarqiyah Chendering untuk memohon perkenan bagi pembubaran Dewan Undangan Negeri. Datuk Seri Ahmad Razif dilihat memasuki perkarangan istana pada 10.17 minit pagi dan meninggalkan perkarangan istana pukul 11.30 minit pagi menuju ke Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Sebaik tiba di Wisma Darul Iman, beliau telah menyerahkan watikah pembubaran kepada Speaker DUN Datuk Muhammad Zubir Embong sebelum diserahkan kepada Pengarah Suruhanjaya Pilihan Raya Negeri Nick Andy Suwardi Amri. Saya telah menghadap ke bawah duli Yang Maha Mulia Sultan Terengganu bagi memohon perkenan supaya Dewan Undangan Negeri Terengganu dibubarkan. Dan saya telah mendapat perkenan bahawa Duli Yang Maha Mulia Tuanku, dan maka dengan ini saya umumkan bahawa Dewan Undangan Negeri Terengganu dibubarkan bermula pada tarikh hari ini, 9 hari bulan April 2018, dan pilihan raya umum ini adalah supaya pilihan raya negeri dan pilihan raya umum dapat diselaraskan dan diadakan secara serentak. Dalam ucapan pembubaran, Datuk Seri Ahmad Razif mengucapkan terima kasih kepada rakyat Terengganu kerana telah memberi kepercayaan kepada Barisan Nasional untuk mentadbir negeri sepanjang tempoh 5 tahun ini. Kerajaan Barisan Nasional telah melaksanakan dan memberikan yang terbaik untuk rakyat, dan kuasa kini dipulangkan semula kepada mereka untuk memilih kerajaan yang diinginkan.